ni kat syarikat bantu. Apa dia? Abang Iman, lama-lama ni tengok Abang Iman. Boleh tak Abang Iman jadi imam kepada Nik? Nik sedia jadi makmum Abang Iman. Subuh tadi, kau semayang tak? Semayang lah. Takkan tak semayang pula. Solehah ni kot. Oh, semayang. Siapa imam? Semayang seorang-seorang. Subuh kot. Kenapa kau tak berimam dengan bapa kau? Ni tak nak imam tu. Ni nak imam ni.